Ang romat na tato masira na kujat sebagai ahli parlimen Seri Aman P202 hari ini mengesahkan keluar daripada Parti Sarawak Bersatu PSB berkuat kuasa serta-merta. Keputusan ini dibuat selepas mengadakan persidangan dengan pengetuk Akar Umbi di kuasaan saya dan juga beberapa faktor utama yang antaranya adalah ketidakstabilan politik di negara ini yang jelas menjejaskan ekonomi negara, bangunan serta kesejahteraan rakyat. Saya langkah terbaik untuk MARA ialah mengepinkan politik buat masa ini agar dapat membantu menstabilkan dan membina semula negara tercinta ini. Dana Menteri kita sedang melakukan segala yang perlu bagi membantu rakyat Malaysia mengarungi tempoh yang sukar ini dan saya perlu memainkan peranan saya dengan menyokong sepenuhnya kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob.